Seorang pengurus akaun mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Muar atas 114 pertuduhan pecah amanah bernilai lebih 2.5 juta ringgit. Tertuduh Muhammad Rizal Muhammad Yassin, 48 tahun, membuat pengakuan itu di hadapan Hakim Irwan Swainbun. Mengikut pertuduhan, tertuduh didapati melakukan pecah amanah, membabitkan wang tunai serta cek dengan nilai keseluruhan berkenaan bermula 20 Julai 2017 hingga 5 November 2019. Kesemua perbuatan itu dilakukan di sebuah syarikat membuat perabot di Kundang Ulu Gresik, Tangkak. Sabit kesalahan boleh dipenjara maksimum 14 tahun sebat dan denda. Mahkamah menetapkan jaminan RM114,000 bagi kesemua 114 pertuduhan. 5 Oktober depan sebutan semula kes.